Yang ni Kitabul Haid wal Istihadah. Kitabul Haidi wal Istihadah. Masuk ni pula. Kitab yang membicarakan hak ni saya tak sempat nak ambil. Sebab tu saya baca sini lah. Saya akan baca di sini. Lepas tu minggu depan saya akan bagi nota lah. Cuma sedikit saja mukaddimah pun tak sempat habis tu. Banyak juga tu. Sebab saya banyak petik hak untuk haid dan istihadah ni dalam syarah Bulughul Maram itu. Dia banyak bincang lah. Tu detail. Ini bab yang ketiga ataupun tajuk besar yang ketiga, iaitu Kitabul Haid wal Istihadah. Tajuk yang membicarakan tentang haid dan istihadah, darah istihadah. Bab yang pertama, permulaan haid dan adakah dinamakan haid darah nifas. Darah nifas tu nama haid juga ke? Atau macam mana? Situ dia ada perbincangan di situ. Dia tajuk ni pun berbeza-beza ni. Hak tajuk hak ni tajuk ni hak dalam versi hak cetakan di India ni sebenarnya. Saya ambil ni. Sebab kalau hak dalam hak Arab tak ada. Hak Arabnya Kitabul Haid wal Istihadah. Gitu ya. Lepas tu bab pertama dia sama cuma ada setengah-setengah hak sempat ana rujuk. Setengah-setengah tu bab pertama tu tak ada disebut badil haid, tak ada bad'i. Babul haid wa hal yusammal haid nifasan. Apakah maknanya nifas tu dinamakan darah haid juga ataupun macam mana? Jadi perbincangan tentang permulaan darah haid. Bagaimana kita nak kira darah haid? Sebab ada istihadah. Nifas tu kira darah haid juga ke macam mana? Kita bincanglah selepas ni. InsyaAllah dia satu-satu dia ada takrif khusus. Cumanya sebelum kita bincang tu molek juga kita tahulah. Oleh kerana kalimah yang digunakan kepada darah ni dalam bahasa Arab, apa maksud ni saya cuba petik dalam walaupun ada lagi yang saya tak sempat nak masukkan. Sini dia ringkas dalam At-Tiyubi ni sebut ringkasnya. Dalam kitab lain Idahul Ahkam tu sebut dengan detail. Ni contoh ni. Tajuk ini menyebutkan hadis-hadis yang membicarakan tentang hukum haid dan istihadah. Ni di bawah tajuk yang ketiga ni, kitab yang ketiga. Imam An-Nawawi menyebutkan kalimah haid tidak memerlukan kepada tak marbutah sebagai tanda muannas kerana maksud haid itu sendiri terlalu khusus untuk perempuan, dan ini adalah lughah yang fasih dan masyhur. Sebab ada juga misalnya daripada Al-Farra, namun ada diriwayatkan daripada Al-Farra, ni tokoh bahasa semua ni, yang mengatakan kena letak tak marbutah, iaitu haidah, tapi pendapat dia ni tidak masyhur. Sebab dia kata haid, perempuan haid. Bila sebut haid ni kalau kita terjemah haid, kalau nak kira asal lah, nak kira dari segi lughah, orang yang berhaid. Sebab dia tu tidak menunjukkan muannas. Kalimah haid itu dia tidak ada fizikal, kalimah itu tidak menunjukkan muannas. Tetapi kata Imam Nawawi betul lah, tidak. Tapi bila sebuah haid ni tak ada orang jahat yang mari. Jadi bila sebut haid, orang yang berhaid mesti ada perempuan tu. Maksud ayat lah. Cerdik tahu mana pun tak hari. Bodoh tahu mana pun tak hari lelaki haid ni. Sebab itu masalah fizikal khusus Allah buat. Maka Imam Nawawi kata secara bahasa, secara umumnya, sebut haid saja tu kita boleh terjemah wanita yang berhaid. Tapi kalau mengikut Farad, dia kata tak, kena bubuh juga haidatun tamarbutah. Sebab itulah yang menunjukkan kepada muannas. Tapi pendapat dia tu bukan pendapat yang ramai lah. Baik, kata Sahibul Hawi, dia kata ada 6 perkataan yang digunakan untuk haid ini dalam bahasa Arab. Tu. Ni jari-jari kita guna lah ni. Biarlah dia sebut. Saya sebut sini untuk tak pengetahuan kita. Yang pertama, yang paling masyhurnya untuk haid itu, ni kalimah al-haid itu atau masyhur. Tu. Semua ni ada dalil belaka ni. Jawab mari dalam kata-kata, dalam syair, dalam hadis, dalam Quran. Ada juga Thomas tu dalam Quran pada walam yatmis itu. Ada, lepas tu dia banyak dia mari syair-syair Arab. Saya tidak masuk lah. Kalau nak masuk semula lah.
Sedap-sedap juga syair tu sebenarnya. Syair Arab jahiliah ni. Yang ketiga, at-tamathu. Kalimah tamas ni juga diguna pakai juga dalam bahasa Arab untuk haid. Tapi tidak popular. Popularnya al-haid. Orang tidak Islam pun guna tu juga. Tetapi ni adalah antara kalimah yang digunakan. Yang ketiganya, al-araq. Al-araku. Ain tu fathah. Araq. Mana haid juga. Yang keempat, ad-dhahaku. Ad-dhahaku. Bukan ketawa. Ketawa ad-dhahk. Hak mati. Ataupun ad-dhahik. Ni ad-dhahak. Mana haid juga. Yang kelima, al-ikbar. Itu makna haid juga. Kemudian al-i'sar. Al-i'sar. Itu juga menunjukkan kepada haid juga. Baik, mengikut ahli bahasa Arab, kalimah haid bermaksud banjir ataupun melimpah, iaitu as-sayalan. Itu asal makna dia. Hadha tu asal makna dia. Perlu kita tahu ni. Sebab dia, daripada situlah kita nampak kenapa dinamakan haid, darah haid itu sebagai haid. Sebab dia ada unsur keluar pada waktu tertentu. Disebut dalam bahasa Arab, misalnya kalau dalam Arab ayat hadal wadi. Hadal wadi apa maksud? Mana air, apabila air dari lembah telah melimpah keluar. Kalau saya nak terjemahnya, hadal wadi maknanya air daripada wadi, daripada lembah itu telah melimpahi tebing, sehingga menyebabkan air itu keluar pergi ke kawasan lain. Baik. Jadi hubungnya makna ini dengan haid itu yang keluar daripada kemaluan perempuan itu apa hubungannya? Dan dinamakan haid sempena, maksud itu dinamakan haid ini dengan haid kerana darah dia bentuk cair juga seperti air juga tu, kerana darah berkenaan akan melimpah keluar dari kemaluan perempuan apabila tiba waktunya. Sempena tu, bila dia tiba masa dia tu, seolah-olah seperti wadi, bila air penuh dia akan keluar. Dia keluar tu, dia tidak keluar ikut-ikut, dia keluar dalam keadaan yang tetap, kecuali perempuan tu ada masalah. Sebab tu dia boleh buat kira-kira. Boleh buat kira-kira. Kalau tak mari beberapa bulan tu, dia pun syok lain lah tu, mana tua-tua tak mari, kau habis dah, kau lagu mana. Kalau hak muda, rasa suka tak tahulah suka lagu mana tu. Dia boleh ambil kira-kira tu. Tu kan. Habis takut saya tak sempat nak ambil, cuma saya baca sini lah. Ni dah syarah dia. Lepas tu saya akan bagi nota semula. Kita baca sikit lah. Hadis ke-348 ni. Mungkin tak ada teks dah, setengah tu mungkin tak bawa. Tak apa, saya baca ni, kita akan itu balik lah. Wabi qala akhbarana Ishaq bin Ibrahim qala akhbarana Sufyan an Abdurrahman ibn al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu an abihi ana Aisyah qalat kharajna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam la nura illa al-hajj falamma kunna bisaraf hittu فدخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أبكي فقال ما لك أنفستي فقلت نعم قال هذا أمر كتبه الله عز وجل على بنات آدم فاقضي ما يقضي الحاج غير ألا تطوفي بالبيت. Ni saya terjemah mafhum ni syarah Ethiopia ni. Imam Nasai dengan sanadnya telah meriwayatkan hadis ini daripada Aisyah. Kata Aisyah, kami telah keluar. Ni Aisyah bersama sahabat lah ni, lagi mengerjakan haji. Kami telah keluar. Nabi buat haji ni sekali ya. Tu. Mana kira-kira ni, kira-kira hak ni hukum ni hak paling akhir latest lagi ni. Paling terkini lah. Kami pernah keluar bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La nura illa al-hajj. Yang mana maksud kami pergi tidak ada lain, maksudnya untuk mengerjakan haji. Itu makna la nura. Pergi itu tak ada tujuan lain kecuali untuk mengerjakan haji. Bila mana kami falamma kunna bisaraf,
bila mana kami sampai di Saraf, berada di Saraf, hittu, kata Aisyah, saya telah datang haid. Saya telah datang haid. Fadakhala alayya Rasulullah, maka Rasulullah telah masuk berjumpa saya. Sebab Aisyah ni dia berada dalam segeduk lah, ataupun dalam kemah tu. Masuk bertemu saya. Wa ana abki, pada ketika itu saya sedang menangis. Sedih lah, nak buat haji macam mana ni mari haid ni. Tergendala lah haji tu. Faqala, lalu Nabi pun tanya, bila dia tengok Aisyah menangis, Nabi pun tanya, malaki anfisti? Tu. Kenapa ni? Cuba tengok. Anafisti, engkau datang nifas ke? Pelik bunyi kau terjemah gitu tu. Sebab dia guna tu. Anafisti, maknanya engkau berhaid kah? Tu, walaupun anafisti. Kita bincanglah akhirat, kita bincang. Ini saya dah baca gitu dulu supaya kita bincang akhirat dalam bentuk nota lah. Maka saya berkata ya. Pelik guna anafisti, guna perkataan nifas itu. Tu lah sebab tu Imam Nasai buat tajuk tu. Nifas ni kira haid kau ke mana? Baik. Saya pun jawab na'am, ya. Saya datang haid. Maksudnya haid di sini. Maka Nabi pun bersabda, sebab Aisyah menangis ni, Nabi kata hadza amrun. Dia kata, kalau di Muhuk Kelantan sedap ni. Bagai lagu ni. Bagai kata bahullah. Allah telah tentu dah kepada anak-anak perempuan Adam. Bagai Allah buat dah, tetap dah. Jerip apa ni. Kesedap tu di Muhuk Kelantan dah. Rapat patul laitan lalu. Ini adalah perkara yang telah ditentukannya oleh Allah Azza wa Jal kepada anak-anak perempuan keturunan Adam. Faqdi ma yaqdil hajj. Maka engkau, wahai Aisyah, laksanakanlah apa yang akan dilaksanakan oleh hujjaj, orang-orang yang mengerjakan haji. Ghaira, cuma alla tatufi, engkau jangan tawaf di Baitullah. Tawaf jangan. Sebab itu dia syarat dia kena taharah. Kalau lain tak apa. Masalahnya dia buat mana? Buat dalam masjid. Inilah ulama kata tengok ni. Perempuan haid boleh masuk dalam masjid. Tak kira dia se'elu Allah tangan gitu. Nela. Tak boleh se'el gitu. Kira dalam masjid tu kan. Dia kata dulu tempat se'el tu bukan dalam masjid. Bukan dalam masjid. Hagi kau tu pula dah. Ni pakai dalam masjid tu. Ni kok mana pun kita tengok ni kelanggaran ni, kelanggaran. Baik, biarlah kita kata dah. Biarlah dulu kita kata Safa dengan Marwah tu tidak masjid lah dulu. Ni masuk pada dalam masjid tu. Patut tak boleh pakai hari ni. Apa tidak pindah tempat Safa Marwah tu tanah lain. Sebab itulah kita kata, ulama kata nak yang nyebab khilaf. Mana boleh masuk? Masjid mana ni? Bukan masjid Langgar. Masjid bukan masjid London. Masjid Mekah ni. Masjid Mekah ni. Boleh. Masjid yang paling lebih di mana-mana masjid dalam dunia. Tu. Tak apalah tu dia perbincangan luah lah tu. Maknanya boleh. Tu bagi dia lah. Tapi dalam mazhab Syafi'i dia adalah cara dia tu bincang tu. Baik. Ni saya ambil dia itu. Dia sebenarnya hadis ni pun kita jumpa dah sebelum ni sebenarnya. Hadis ni pun kita jumpa dah sebelum ni. Kita sudah bincang dah. Cuma ringkasnya begini. Daripada hadis ni, walaupun kita bincangkan data secara khusus lah, hadis ni sebenarnya kalau kita perhatikan dia jelas bahawa perempuan haid itu dia tidak boleh tawaf. Sebab tawaf ni salah satu rukun dia tu kan. Rukun untuk tawaf tu dia mesti suci, taharah daripada hadas kecil atau pada hadas besar. Dia ni hadas besar ni. Tu. Yang kedua, anafisti, kalimah anafisti tu, setengah ulama kata nifas itu juga dikira sebagai haid. Apa yang tidak boleh pada haid maka tidak boleh pada orang yang
bernifas itu. Yang kedua. Yang ketiga, sebab Imam Nasai antara yang berpendapat bahawa hukum kepada haid sama saja hukum kepada perempuan yang nifas itu. Apa dia nifas tu, haid ke apa tu, kita bincang kemudian lah secara data lah. Yang keempat, hadis ni juga bagi setengah-setengah ulama, dia kata penggunaan nifas itu dengan haid tu, kalimah nifas ini juga dia menunjukkan kepada haid, boleh digunakan dalam bahasa Arab, boleh digunakan. Seperti mana Quran boleh digunakan kepada taharah, Quran juga boleh digunakan kepada haid. Gitu. Yang kelima, mana perempuan yang haid itu, dia boleh buat semua amalan-amalan haji, sama ada melibatkan yang dalam Masjid Haram dan sebagainya, atau kemudian pergi Arafah tu lagi boleh lah. Cumanya setengah-setengah ulama khilaf teruk sikitnya, boleh ke tidak dia ni bila pergi mengerjakan haji tu, mungkin dia pergi sa'i Safa Marwah tu, katakanlah dia nak duduk, nak iktikaf, boleh ke tidak dia haid ni? Tu jadi khilaf tu. So kata tak boleh, tak boleh. Sebab apa tak boleh? Takut, bimbang takut cuma tu. Dia ada sebut gitu. Hukum ni dibahas balik zaman sekarang ni, bila perempuan sudah ada tuala wanita yang kira-kira tak mungkin dah, kira-kiranya darah dia akan keluar. Apakah kita nak pakai lagi hukum tu? Ada pula perbincangan dalam kitab-kitab baru. Saya tengoklah dalam kitab Syarah Bulughul Maram itu. So kata tak, dia kembali pada hukum perempuan boleh masuk dalam masjid. Tu. Baik. Lepas tu kedudukan perempuan ni, hak mari darah tu banyak sangat lah ke mana. Tu dah. Hak tu lebih lagi dia tekankan dia tak boleh mari di masjid. Tak boleh. So ada seorang mari darah tu kadang-kadang tak guna tuala, tak apa sikit sangat. Ada juga begitu. Sebab itulah ulama kata dia hak ni sebenarnya dia faktor ilat dia nya bukan perempuan dilarang pergi masuk dalam masjid tu, tinggal dalam masjid, bukanlah kerana semata-mata dia tu haid, tidak. Dia bukan kerana itu. Tapi kerana dibimbangi darah akan mengotorkan lantai masjid itu. Sebab apa? Sebab banyak kita tengok kisah perempuan zaman Nabi sendiri pun, dia lalu tu, contoh kita terlalu, misalnya kita lalu pun ni, lalu pintu ni tubik ni, kita kata lalu, dia tak berhenti pun lama juga tu, sebab jauh kat lah tu, baik. Lalu kalau nak kira risiko jatuh darah, lalu dengan duduk dia, mana lebih risiko? Dia bahaya pula tu, bahaya pula. Kena cokoh gitu tu lebih terjaga lagi. Dengan dia jalan, kalau nak kira jalan tu lebih mudah titik lagi. Baik. Lepas tu banyak pula hadis lain sebut isteri Nabi pergi ambil sejadah dalam masjid, pergi hampas sejadah tempat Nabi. Isteri Nabi buat gitu. Jadi dalam mazhab Asma'i kata tak apa kalau masuk bukan duduk, bukan muks tapi murur, lalu tak apa. Hak itulah dalam mazhab lain kata maknanya boleh lah masuk kalau gitu. Pulaknya dah lalu boleh. Nak lalu-lalu dia kena masuk. Cuma tak boleh duduk lama. Apa tak boleh duduk lama? Takut darah tu lekat. Kerana tu dia gisi tu dia tu. Maknanya kalau perempuan tu boleh jaga molek, tak apa. Dah itulah yang dipakai sekarang ni oleh orang-orang dalam mazhab lain. Kalau tak pakai hak tu kan, tak boleh. Tak ada lah perempuan nak mengaji di masjid dan sebagainya. Kuliah-kuliah apa kena buat di daerah Balaraya, di bawah pokok. Buat kemah. Susah jadinya. Gitulah antara. Lepas tu kita bincang semula secara detail, secara kenyataan, secara betul kita bincang semula. Baik, saraf ni disebut saraf. Bila sampai di saraf ni nama satu tempat ni. Maudi'un qaribun min Makkah mamnu' min apa ni? Tu. Nama satu tempat nama satu tempat dia ni tidak jauh daripada Mekah ni. Dia tidak jauh. Maknanya kalau nak kira tempat ni, destinasi Nabi Mekah pergi Madinah. Jadi Sarah ni dia lebih dekat dengan Madinah, lebih dekat dengan Mekah. Maknanya nak sampai dah tu ke Mekah tu. Mana jauh dah tu pergi daripada Madinah. Sebab Sarah ni nama satu tempat yang berada dekat dah dengan Mekah tu. Mari haid situ. Gitu.
Gitulah. Okay, seterusnya kita pergi kepada bab yang kedua lah, yang terakhir lah malam ni. Babu zikril istihadah wa iqbalid dam wa idbari. Bab yang membicarakan tentang istihadah dan iqbalid dam wa idbari. Mana darah itu iqbal dengan iqbal ni dia bahagian hadapan iqbalid dam wa idbari. Maknanya tapi maksud sini iqbal ni bermula darah haid dan berakhir darah haid. Tu. Darah istihadah tu. Nak kira macam mana? Permulaan. Iqbal tu makna maksud sini makna permulaan. Makna darah istihadah tu bermulanya bila? Sebab kadang-kadang dia jadi isu pada perempuan antara haid dengan istihadah lah. Ni. Tapi hak ni pun sebenarnya nota ni siap dah ni hak dalam itu. Kita akan copy paste lah. Banyak juga tu kita bincang tu. Sebab dalam Bulughul Maram ni dia banyak rujukan. Banyak lah juga lah bincang ni dia perbezaan tu. Bagaimana kalau zaman Nabi dulu ada setengah-setengah tu dia letak kemaluan dia di atas air lah. Dia nak tengok. Sebab kalau darah haid bila dia titik tu kesal pada air, dia lain, dia berbeza. Dia boleh tahu, perempuan ni boleh tahu. Maknanya prihatin perempuan Madinah ni, maknanya ketika darah haid yang bertitik kena air tu dia kesal lah ke mana? Sebab dia warna tak sama. Tu salah satu cara pengecaman juga. Bila dia tahu darah haid ni sifat gini, dia tengok pula. Misalnya darah haid dia lebih pekat misalnya. Warna dia tu lebih tua. Warna tua, merah tua. Dia boleh kenal. Dan dia tetap. Baik, tak apalah. Walaupun perbincangan tu luas lagi lah. Wa idbari, dan bila berakhirnya istihadah tu. Gitu. Hadis ke-349. Wa bi qala akhbarana Imran ibn Yazid qala hadatsana Ismail ibn Abdullah wa huwa ibn Sama'ah qala hadatsana Al-Auza'i qala hadatsana Yahya ibn Sa'id qala akhbarana Hisham ibn Urwah an Urwah anna Fatimah bint Qais min Bani Asad Quraisy annaha atat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa dzakara annaha tustahadu fa za'amat annahu qala laha innama dhalika irqun fa idza aqbalat al-haidha fad'i as-salah wa idza adbarat faghtasili waghsili anki ad-dam thumma salli. Imam Nasa'i dengan sanadnya telah meriwayatkan hadis ini daripada Urwah. Kata Urwah sebut bahawa Fatimah binti Qais, Fatimah ni daripada Bani Asad Quraisy. Bahawasanya dia ni telah datang menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dia sebutlah bahawasanya dia ni tustahadu. Tustahadu ni yang kerap istihadah. Dia ni perempuan yang acap benar lah berlaku istihadah kepada dia tu. Faza'amat annahu qala, dan dia sangka ataupun dia ingat annahu qala laha. Faza'amat Fatimah lah ni. Faza'amat ni Fatimah. Faza'amat ni gini, za'amat ni asal mana sangka. Maka dia dakwa. Boleh juga dia dakwa bahawasanya Nabi kata kepada dia. Bila dia sebut gitu, Nabi kata innama dzalika, itu semua adalah tarikan urat. Irkun ni tarikan urat, terjemah dia. Irkun, kesal keluar darah tu sebenarnya itu kesal daripada tarikan urat. Bukan kerana luka, bukan tidak, memang ada urat khusus Allah buat kepada anak Adam tu lah. Kesal daripada urat tu. Irtuman urat. Fa idza aqbalat, bila aqbalatil haidah fad'i salah. Bila datang haid, kamu tahulah bagaimana haid tu. Bila tiba haid, kalau terjemah tak kena kata tiba dah, aqbala semana tiba. Bila sampai, bila datang darah haid fad'i salah, maka tinggalkan semaya. Jangan semaya lah. Jangan semaya. Wa idza adbarat faghtasili, dan apabila telah berlalu haid, maka mandilah oleh engkau. Waghsili anki dam, dan basuhlah darah itu daripada engkau. Darah tu makna basuh pada kemaluan tu lah, ataupun di sekitar tak ada darah, basuh cuci, lepas tu mandilah. Ni semua ni berlaku semasa mandi. Kemudian bila selesai semua sekali, salli, sembahyanglah. Apa maksud?
Kalau kita perhatikan, Nabi ni tidak sebut pun. Bila tanya tentang istihad, Nabi kata irkun itu tarik ke urat juga tu. Penyakit mungkin ada lah tu, tak kena tu, sistem tubuh tu tak kena tu. Nabi kata bila mari haid jangan sembahyang. Tapi bila habis haid, maknanya perempuan ni Fatimah binti dia tahu dah darah haid dia tu macam mana, berapa hari, dia tahu jelas dah bagi dia tu. Sebab tu Nabi, seolah Nabi nak kata gini, jangan ragu-ragu. Bila kamu habis haid kamu buat seperti biasa. Lepas tu kalau darah tu mari juga, tu istihadah lah tu maksud Nabi. Faham tak? Maknanya Fatimah binti ni bukan dia bukan mutahayyir, bukan mutahayyirah, bukan orang yang pening, bukan orang yang tidak boleh tentukan darah haid dia. Bukan orang setengah perempuan tu darah haid dia tu, keadaan haid dia tempoh tu dia kadang-kadang dia tidak jelas. Ada yang berubah. Kita akan bincang akan datang hak mutahayyirah macam mana tentang haid ini. Hak ni kis Fatimah ni mengikut ulama, dia sangat jelas haid dia tu berapa hari. Dia sangat jelas warna darah haid. Dia tahu molek tu. Sebab tu Nabi kata, "Fa biasa bila dia mari jangan sembahyang. Wa idza adbarat faghtasili." Bila berlalu darah haid, mandi. Basuhlah darah haid, bersihkan darah haid. Mandi sembahyang fa biasa. Maknanya ketika kamu sembahyang tu kalau ada darah lagi, itu bukan haid dah tu. Itu istihadah. Hukum istihadah kita bincangkan datang. Nak sembahyang lagu mana, berapa kali, kena cuci berapa kali, setiap kali cuci baru boleh sembahyang macam mana. Itu dia perbincangan khusus pula tu. Tu Hadis yang ketiga kita habis untuk tajuk ni ialah lebih kurang tu sebenarnya. Hadis yang ke-350. Wa bi qala akhbarana Hisham bin Ammar qala hadatsana Sahl bin Hashim qala hadatsana al-Auza'i an az-Zuhri an Urwah an Aisyah anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala idza aqbalatil haidatu fad'is salah wa idza adbarat faghtasili. Imam Nasa'i dengan sanadnya telah meriwayatkan hadis ini daripada Aisyah. Aisyah menyebutkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, apabila datang haid maka tinggallah salat, apabila berlalu haid maka mandilah. Hadis yang ke-351. Wa biqala akhbarana Qutaibah qala hadatsana Al-Lais an Ibn Shihab an Urwah an Aisyah qalat istaftat Ummu Habibah bint Jahsh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalat ya Rasulullah inni ustahadu faqala inna dhalika irq faghtasili thumma salli fakanat taghtasilu inda kulli salatin. Imam Nasa'i dengan sanad yang telah meriwayatkan hadis ini daripada Aisyah. Kata Aisyah, Ummu Habibah binti Jahshin. Hak tadi Fatimah binti Qais. Hak tadi hadis tadi Fatimah binti Qais. Hak ni Ummu Habibah binti Jahshin. Istaftat, dia telah minta fatwa daripada Nabi, minta hukum daripada Nabi tentang dia. Dia kata pada, cuba tengok bahasa dia. Ya Rasulullah inni ustahadu. Wahai Rasulullah, saya ni ustahadu. Kena garis pada kalimah. Tak ada tu nak garis. Mana ada tu? Mana ada kitab lah. Ustahadu ni maksudnya, makna saya ni perempuan yang banyak datang haid, datang istihadah. Darah istihadah tu keluar banyak, itu maksud dia. Dan kerap lah. Dan dia ni katanya, dalam setengah riwayat sebut, kita akan jumpa akan datang, beberapa tahun tak henti istihadah dia. Memang dugaan besar pada dia ni. Susah perempuan mari istihadah. Dan istihadah dia pun banyak, sehingga mengganggu dia. Kadang-kadang meleleh melalui paha dia ni. Mengganggu. Tu dia jadi sebab salah nak urus macam mana. Dia tahu dah tentang, mengikut ulama, dia tahu dah tentang istihadah macam, tapi dia ni kisah lain ni. Banyak sangat. Cuba tengok jawapan Rasulullah pun lain. Apa Rasulullah kata? Itu tarikan urat irkun. Mandilah. Maknanya kena mandi. Sebab itu bukan haid tu. Mandi wajib lah maksudnya. Kemudian semaya. Fakanat taghtasilu, maka hendaklah engkau mandi setiap kali nak semaya. Setiap kali nak semaya. Ni khilaf ni. Ni sebab dalam hadis lain tak ada Nabi sebut setiap kali perempuan istihadah, setiap kali nak semaya dia kena mandi. Tak ada Nabi sebut gitu. Tapi untuk dia, sebab itulah ulama dia bila cek hadis, ada hadis sebut khusus dia ni antara perempuan di Madinah yang banyak datang istihadah, darah istihadah. Sebab tu ulama kata hadis ni spesifik untuk dia dan kis seperti dia. Kis seperti dia. Gitu. Kemudian bab yang ketiga, al-mar'ah yakunu laha ayyamun ma'lumah tahidhaha
kulla syahr. Perempuan dia ni ada waktu-waktu yang maklum, yang tertentu, yang diketahui secara pasti haid dia setiap bulan. Mana perempuan ni, umumnya perempuan ni dia tahu dengan tepat lah, dan setiap bulan tu haid dia berapa hari, dia tahu. Sebab ada juga tidak gitu, tapi jumlah yang tak ramai. Kita bincang semula. Saya setakat itulah dulu. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.